archery. B. Book. Book. C. Chimney. Chimney. D. Dice. Dice. E. Eggplant. Eggplant. F. Fan. Fan. G. Golf. Golf. H. Hockey. Hockey. I. Ink. Ink. J. Jar. Jar. K. Kit. Kit. L. Light. Light. M. Mask. Mask. N. Notebook. Notebook. Oil. Oil. P. Peach. Peach. Q. Quail. Quail. Car. Radio. Radio. Press. Sofa. Sofa. Tractor. Tractor. You. Yukari. Yukari. V. Wall. Wall.
W. Wagon. Wagon. Bricks. Ox. Ox. Why? Yogurt. Yogurt. C. Zebra. Zebra.